Muslimat yang dikasihi, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita pada malam ni sekali lagi hadir online dalam majlis ilmu bersama dengan saya dalam tajuk membincangkan hal-hal kepimpinan dan pengurusan umat berasaskan kepada syariat Islam. Mari kita teruskan majlis ilmu ni dengan membaca Ummul Kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jemaah yang dikasihi, pada malam ni kita akan meneliti terus kitab yang membincangkan hadis-hadis berkaitan dengan para penguasa. Dan pada malam ni kita akan meneliti hadis yang ke-32 dan 33 dalam satu tajuk yang sama. Jadi sebenarnya pada malam ni kalau ikutkan tajuknya berkaitan dengan hidup di bawah seorang pemimpin yang adil lebih baik daripada beribadah selama 60 tahun. Dia ada tajuk khas dia berkenaan dengan hidup di bawah pemimpin yang adil. Dan dalam kesempatan ini saya nak mulakan dengan mukadimah ayat Al-Quran yang mengingatkan di hari kemudian besok manusia dengan pemimpin-pemimpin yang sesat, pemimpin yang tak betul, pemimpin tu pun akan berlepas diri daripada orang yang di bawah bawah kepimpinan dia. Jadi masing-masing berlepas diri kerana waktu tu berdepan dengan azab. Itu penting kita nak cari pemimpin yang betul dan jangan kita ikut patuh kepada pemimpin yang sesat, yang tak betul. Bila kita kata tak betul ni maknanya menyimpang daripada syariat Allah. Apatah lagi kalau pemimpin yang bukan Islam, yang mengheret mengajak manusia kepada kedurhakaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi pula tidak boleh kita mentaati orang macam ni. Jadi di hari kemudian besok pemimpin yang tak betul dengan pengikutnya yang tak betul juga saling berlepas diri, cela-mencela pula. Mari kita perhatikan ayat dalam surah Al-Baqarah, ayat yang ke-166 167. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Sadaqallahul azim. Okey, Abang Alidin, bacakan terjemahan dia dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaitu ketika orang-orang yang diikuti itu berlepas diri dari orang-orang yang mengikutinya dan mereka melihat siksa dan ketika segala hubungan antara mereka terputus sama sekali. Dan berkatalah orang-orang yang mengikuti, seandainya kami dapat kembali yakni ke dunia, pasti kami akan berlepas diri dari mereka sebagaimana mereka berlepas diri dari kami. Demikianlah Allah memperlihatkan kepada mereka amal perbuatannya menjadi sesalan bagi mereka dan sekali-kali mereka tidak akan keluar dari api neraka. Sadaqallah. Jazakallah khairan. Baik.
Itu dia, sepintas lalu maksud umum daripada dua ayat ni. Mari kita perhatikan semula dengan lebih rapi, perkata id tabarra'a. Itu ketika tabarra'a telah berlepas diri ia. Jadi berlepas diri siapa tu? Alladzina, orang-orang yang alladzina nattubi'u. Kalau di situ uttubi'u. Sebab apa bahagian depan telah diikuti oleh mereka. Jadi orang-orang yang telah diikuti. Itu maknanya para pemimpin lah. Dia diikuti. Jadi telah berlepas diri ia oleh orang-orang yang diikuti. Orang yang diikuti mana? Pemimpin. Minal ladhina, min daripada al-ladhina, orang-orang yang ittaba'u, telah mengikut oleh mereka. Jadi orang-orang yang diikuti berlepas diri daripada orang-orang yang telah mengikut oleh mereka. Jadi orang-orang yang mengikut tu mana para pengikut. Jadi para pemimpin berlepas diri daripada para pengikut mereka. Wara'au, telah melihat oleh mereka al-azab, akan azab. Masing-masing semua dah melihat azab. Maknanya bala bencana seksa lah, azab sengsara, neraka yang dijanjikan kepada orang-orang yang tak betul ni. Wa taqatta'at bihimul asbab, wa dan taqatta'at telah putus bihim dengan mereka al-asbabu oleh hubungan. Asbab ini dipanggil apa ni, tali hubungan atau tali perhubungan. Putus dia punya hubungan, dia punya relationship. Mereka dah tak macam kat dunia dulu. Dulu bukan main mungkin rapat ke, saling sokong menyokong ke, saling bantu membantu. Now di akhirat bila dah berdepan dengan azab, pemimpin dengan orang yang dipimpin ataupun pengikut-pengikut dia dah putus hubungan. Dan mereka waktu tu melihat azab. Telah lihat mereka akan azab, seksa. Waqala, ayat berikut, dan telah berkata ia alladzina taba'u, orang-orang yang ittaba'u telah mengikut oleh mereka. Jadi orang-orang yang mengikut ni para pengikut lah kita kata, berkatalah para pengikut tadi. Kenapa? Kan dia dah terpisah antara pemimpin dengan yang dipimpin, para pengikut dengan orang yang diikut, maka dah putus hubungan lah. Jadi orang-orang yang mengikut tadi, ini pengikut lah, berkata lau anna lana karratan, lau kalau anna, bahawasanya lana bagi kami, karratan ulangan, kalaulah ada peluang untuk redo balik semula, berulang kehidupan dekat dunia ni, beri peluang lagi sekali, panatabarra'a minhum, maka natabarra'a, kami berlepas diri, minhum daripada mereka. Kama tabarra'u minna, kama sebagaimana tabarra'u telah berlepas diri oleh mereka, minna daripada kami. Tu dia punya penyesalan. Kalaulah ada ulangan, boleh hidup balik semula, beri peluang lagi sekali hidup kat dunia, kami tak nak ikut lagi lah pemimpin-pemimpin yang tak betul tu. Kami nak berlepas diri daripada mereka, nak putus hubungan, lepas diri. Sebagaimana sekarang ni mereka dah berlepas diri daripada kami. Kadzalika, seperti yang demikian itu,
Yurihimullahu, dia memperlihatkan kepada mereka tu oleh Allah. Allah memperlihatkan kepada mereka a'malahum, amal-amal mereka tu hasaratin alaihim, kerugian atas mereka. Wa ma hum bi kharijina minan nar, wa dan ma tiada hum mereka, bi dengan kharijina, orang-orang yang keluar, minan nar, daripada an-nar, itu api neraka. Inilah jemaah sekalian, ayat yang mengingatkan kita nanti di hari kemudian besok, para pemimpin yang sesat, yang tak betul, mereka akan berlepas diri daripada para pengikut ni. Para pengikut bila dah jumpa dengan keadaan begini menyesal dan mengharapkan kalau ada chance peluang hidup lagi sekali kat dunia, tak maulah dia nak ditipu ataupun nak diheret kepada kederhakaan ataupun kemaksiatan. Dia kata kami kalau ada ulangan kami nak berlepas diri, tak nak ikut lagi lah pemimpin-pemimpin macam tu. Tapi itu semua penyesalan, ya. Dan mereka dah ke neraka dan tak boleh nak keluar daripadanya. Itu pentingnya kita mencari dan juga kita kena kenal pemimpin di dunia ni, mesti cari pemimpin yang betul. Dan pada malam ni itu yang kita nak bincang, nak tengok dalam hadis yang menerangkan bagaimana mulianya kalau berada di bawah pemimpin yang benar. Hidup di bawah seorang pemimpin yang adil lebih baik daripada beribadah selama 60 tahun. Jadi kita nak berada di bawah pemimpin yang adil, tak mahu dengan pemimpin yang tak betul, yang sesat. Nanti di dunia mungkinlah kerana ada habuan dunia, bukan main rapat, bukan main kita kata kukuh tali perhubungan, tapi akhirat besok akan berlepas diri lah. Jadi kita nak jadi pemimpin yang macam mana? Pemimpin yang mulia, yang baik, yang inilah kita nak kaji. Dalam kitab ni ada dibawakan hadis daripada Sunan Al-Kubra Imam Baihaqi, ya. Hadis yang menerangkan yaumun, ya, min imamin adilin afdalu min ibadati sittina sanah wa haddun yuqamu fil ardi bihaqqihi azka fiha min matarin arba'ina yauman. Abang Lidin baca terjemahan dia dulu. Sehari hidup di bawah imam, yakni penguasa yang adil, lebih baik daripada beribadah selama 60 tahun. Dan pelaksanaan satu hukum had di muka bumi jauh lebih bersih daripada ditimpa hujan selama 40 hari. Yaumun, sehari. Yaumun, sehari. Min imamin adil, daripada imam adil, yang adil tu. Mana sehari berada di bawah naungan, di bawah kekuasaan, di bawah pemerintahan imam yang adil, ya. Afdalu, lebih baik, min daripada ibadah, ni ibadah umum, ni ibadah sittina sana, 60 tahun. Sehari berada di bawah pemimpin yang adil, pemimpin yang menerapkan syariat, pemimpin yang mengikut kitabullah, ikut sunnah Rasul, ikut syariat Allah, itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Wa haddun, dan had, hukum had, mana hudud itu, ya. Yuqamu, didirikan, fil ardi, di bumi, bihaqqihi, dengan haknya, azka, lebih baik, lebih bersih, zakiyah, ya. Zakat, azka, lebih bersih, fiha, padanya, min matarin, daripada hujan, arba'ina yauman, hujan 40 hari. Jadi satu hari hukum hudud, itu had tu ditegakkan, hukum hudud tu dilaksanakan di bumi dengan haknya, maka itu lebih baik.
daripada hujan 40 hari. Kita tahulah kalau di bumi Arab, kawasan padang pasir, kalau hujan tu maknanya satu kurnia yang besar. Apatah lagi kalau hujan banyak dapat 40 hari. Tak payah jauh. Mungkin apa ni, padang pasir boleh jadi hijau kerana apa? Dah turun hujan subur. Boleh tumbuh tumbuhan. Maka ini nak menceritakan, ya, dipanggil satu permisalan contoh bahawa bagusnya hukum had itu. Jadi hukum Allah ni dilaksanakan, maka itulah yang membawa kebaikan. Hadis yang ke-33 pula, ya, salah satu la yanzurullahu ya'ni ilaihim yaumal qiyamah al-imamul kadzdzab wasyaikhuz zani wal 'amilu mazhum. Baik, apa makna maksud hadis ni? Okey, kita tengok terjemahan dia. Okey, Maulidin baca terjemahan dia. 3 orang di mana pada hari kiamat nanti Allah tidak akan menoleh kepada mereka, iaitu imam yang suka berdusta, orang tua yang berzina, dan seorang amil yang sombong. Musnad Ahmad nombor 9222. Ya. Jadi itulah 3 orang yang nanti di hari kiamat nanti, kata Nabi, ya. Tengok balik hadis tadi, dia mengatakan salah satu, 3, la tiada yang zurullah, ia lihat oleh Allah. Allah tak lihat, tak tengok, tak pandang kepada golongan yang ni. Yakni ilaihim, iaitu kepada mereka yaumul qiyamah, di hari kiamat. Jadi Allah tak tengok kepada mereka, tak tengok kepada mereka, tak toleh kepada mereka, tak beri perhatian kepada mereka. Maknanya mereka ni akan diabaikan. Tak dapat kebaikan-kebaikan yang dijanjikan. Ya. Siapa tu? Al-imamul kadzdzab, imam, pemimpin yang dusta. Pemimpin patut memimpin, bukan menyesatkan. Tapi pemimpin ni dia dusta, pendusta, pembohong, tak boleh percaya, penipu. Jadi pemimpin yang suka menipu rakyat dia. Menipu maknanya berpura-pura lah, kononnya buat baik tapi sebenarnya tak baik. Jadi pemimpin yang dusta, selalu buat jahat, selalu buat pembohong, selalu tipu rakyat, tipu umat. Maka Allah tak tengok kepada mereka. Allah abaikan mereka. Ya. Wasyaikhu zani, dan syekh, orang tua lah, zani yang berzina, dah tua dah, tapi masih lagi memikirkan dia, atau masih lagi hendak buat benda yang tak elok lah, berzina tu. Maka kalau berzina adalah perkara yang keji. Ya. Nanti kalau kita tengok ulasan, ada yang lebih teruk daripada zina. Syekh, orang tua tapi dia buat lebih teruk daripada zina. Apa dia? Bermuamalat dengan muamalat riba. Jadi riba ni, siapa yang terlibat lebih teruk daripada berzina dengan ibu. Bukan sekali, banyak kali. Bayangkan tu, kejinya, ya. Kalau dah tua-tua masih lagi buat yang lebih teruk daripada zina. Jadi kalau orang tua berzina, Allah tak perhati, tak peduli, tak berikan perhatian kepada mereka. Mana mereka akan hidup sengsara, payah dan sengsara. Orang lain dapat macam-macam kurnia daripada Allah, tapi dia tak dapat. Wal amilu mazhu, dan orang amil yang dikatakan
sombong. Okay. Baik, kita tengok dulu ulasan dari catatan-catatan ni. Okay, kita tengok. Ada penjelasan, ada sejumlah riwayat lain yang menunjukkan bahawa Allah memberikan pahala yang besar bagi pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil maka dapat ganjaran yang besar. Dia mendapat redha Allah kerana telah menerapkan hukum-hukumnya atas seluruh anggota masyarakat secara adil. Jadi dia mendapat redha Allah, menerapkan hukum Allah, peraturan Allah ke atas seluruh masyarakat. Dia menerapkan syariat. Serta menyelesaikan persengketaan antara mereka secara adil pula. Jadi dah kalau ikut syariat, maka apa aktiviti dalam kehidupan syariah compliance lah. Menepati syariat. Maka kita hendakkan supaya apa? Supaya ada pemimpin yang memimpin, bukan menyesatkan. Terus dalam Quran ada kisah waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabar. Dan Allah jadikan mereka ni sebagai pemimpin-pemimpin yang berpetunjuk dengan petunjuk kami. Jadi dalam hal tu ni yang kita nakkan supaya kita kalau kita jadi pemimpin, tentukan kita laksanakan amanah tanggungjawab yang Allah telah beri. Dan jangan kita menginaya diri kita dan menginaya orang lain. Jadi ingat, para pemimpin, para penguasa, kerja dia adalah menerapkan syariat Allah, menerapkan peraturan Allah. Bukannya buat yang berlawanan. Jadi di akhir zaman banyak pemimpin tapi buat yang berlawanan daripada apa yang sepatutnya. Rugi. B. Pemimpin yang adil menjadi salah satu kelompok manusia yang mendapat naungan syafaat dari Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ketika tidak ada lagi naungan perlindungan kecuali bagi orang-orang yang mendapat redha Allah. Sebaliknya, pemimpin yang zalim, yang menganiaya diri, menganiaya orang lain, yang gemar berbohong kepada umatnya, sebagaimana penjelasan Rasul SAW tadi, menjadi salah satu golongan yang tidak akan dilihat, makna ditelantarkan, jadi biarkan oleh Allah Ta'ala pada hari pembalasan. Saat ketika semua orang yang memerlukan rahmat Allah, ya, mendapat naungan, mendapat redha, mendapat nikmat. Tapi kalau orang yang zalim, yang jahat, maka dia akan dibiarkan. Maknanya tak dapat nikmat-nikmat kebaikan yang dijanjikan. Tadi ayat Al-Quran yang kita baca dan kaji sama-sama, para pemimpin, para pengikut dengan orang yang dia berlepas diri, ya. Ada pemimpin-pemimpin yang tak betul akan berlepas diri daripada orang-orang yang di bawah kepimpinan dia. Baik, C. Tengok apa C. Apabila seorang imam, ini ketua negara, imam yang berbohong kepada umatnya, tidak akan diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat nanti. Imam pembohong, pemimpin yang pembohong, berjanji macam-macam janji, tapi semua tak boleh pakai. Pembohong, janji manis di bibir tapi tak ditunaikan. Jadi berbohong, begitu juga buat macam-macam, dia kata ini kebaikan. Kebaikan hanya dengan mentaati perintah Allah, syariat Allah. Tapi kalau tidak menepati, maka sebenarnya tak ada kebaikan. Ya. Jadi imam yang berbohong kepada umatnya tidak akan diperhatikan oleh Allah SWT pada hari kiamat. Maka wajar kiranya bila pemimpin yang menindas dan bersikap zalim kepada rakyatnya akan berada dalam keadaan lebih buruk.
Sedangkan penindasan dan kezaliman yang paling besar adalah ketika para pemimpin itu memberlakukan hukum-hukum kufur selain hukum Islam terhadap umatnya. Ni kezaliman yang besar adalah menerapkan, dia ada bidang kuasa, tapi yang dia terapkan, dilaksanakan adalah peraturan-peraturan yang berlawanan ya, dengan syariat Allah, peraturan Allah. Ya. Jadi ini yang kita kata, itu kezaliman yang besar adalah bila orang tidak menerapkan syariat Allah, agama Allah. Ya. Sedangkan dia ada bidang kuasa, itu kita kata ruginya. Baik, seterusnya pemberlakuan sanksi hukum sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah SWT ketika syarat-syarat pemberlakuan ya, pemberlakuan sanksi itu terpenuhi. Diibaratkan seperti hujan yang turun selama 40 hari. Tadi hadis yang kita baca berkenaan dengan bagaimana kalau hukum Allah itu diterapkan, dilaksanakan, ya, maka satu had, hukum had, maknanya peraturan yang Allah dah putuskan beginilah akibat, ya, ukubat untuk kepada orang yang melanggar peraturan Allah ni. Ada dia punya ni. Maka kalau perkara itu dilaksanakan, maka mendapat kebaikan, lebih bersih, lebih elok daripada hujan turun selama 40 hari. Bermakna satu rahmat dan anugerah yang luar biasa bagi sebuah padang pasir yang sangat kering. Kalau hujan turun 40 hari, hebat. Oleh kerana itu, sanksi semacam itu tidak boleh disebut sebagai sanksi yang biadab. Mengingat Allah SWT memuji pemberlakuan sanksi-sanksi tersebut. Mana hukum-hukum yang Allah tetapkan itu yang terbaik. Terbaik kerana Allah Maha tahu kita dan Allah Maha tahu perkeperluan kita. Ya. Jadi oleh kerana itu sanksi-sanksi macam itu tidak bisa disebut sebagai sanksi yang biadab. Mengingat Allah SWT memuji pemberlakuan sanksi tersebut. Di samping bahawa efek jera dari pemberlakuan sanksi-sanksi tersebut akan mendatangkan keamanan dan ketenteraman di tengah masyarakat. Jadi bila dilaksanakan syariat Allah, hukum Allah, peraturan Allah, maka dia akan mengundang rahmat, dipanggil, ya? Dan ini mendatangkan kebaikan. Kalau kita perhatikan, ya, bila kita ada hukum hudud, peraturan-peraturan Allah diterapkan, maka sebenarnya ini perkara yang mulia. Jangan pandang rendah, jangan pandang hina. Jadi melaksanakan syariat Allah itu adalah yang terbaik. Maka kita buat, ya, terlaksanakan kerana Allah suruh. Dan Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk kita. Jangan orang bangkang, tak setuju, kufur, engkar, tak mau melaksanakannya. Yang itu mengundang apa? Mengundang bala bencana. Tak mau kita ditimpa bala bencana. Jadi itulah, ya, ibarat ni semua adalah kita kata mengingatkan kita pentingnya apa yang kita kongsikan, ya, mengenai dengan apa hadis-hadis yang memuji pelaksanaan hukum hudud, dan sudah pastilah apa mencaci, mencela pihak yang mengabaikan. Kerana apa? Ya, kerana apa yang Allah syariatkan itu terbaik untuk kita dan jangan kita abaikan dan jangan kita menyimpang daripadanya. Baik, jemaah sekalian, kita pada malam ni kita tayangkan semula bila kita kata penerapan syariat Islam oleh para penguasa tu, oleh orang yang memerintah, maka kita boleh lihat dalam cabang-cabang yang kita simplify. Hubungan dengan Allah, hubungan sama
manusia. Maka bila hubungan dengan Allah, kalau dalam hal keimanan dan kepercayaan, kita dah terbiasa dah. Rukun iman 6 perkara itu. Kemudian hubungan dengan Allah Ta'ala dari sudut amal ibadah khusus, maka itu kita dah terbiasa dengan rukun Islam 5 perkara. Namun ajaran Islam ni lebih luas daripada itu, nak diterapkan. Kehidupan individu pun kena diatur dan kena diawasi. Makan, minum, pakaian, akhlak, kebersihan, kesucian, itu semua adalah kita kata sebahagian daripada apa yang dituntut ke atas kita dalam agama Allah. Dan penerapan hablum minan nas, hubungan sesama manusia, maka ini perkara besar yang melibatkan ekonomi, pendidikan, pergaulan sosial, perundangan, mahkamah keadilan, pemerintahan, siasat politik, dan hubungan luar negara. Bila negara Islam tu ada, maka dakwah tu dibuat dan segala halangannya dineutralize dengan kekuatan tentera, itu jihad. Jadi agama Allah ni perlu ditegakkan, perlu didirikan. Jadi pertama sekali mestilah asas keimanan yang kena ada. Kemudian kena pula kita mempunyai ilmu mengenai peraturan-peraturan syariat yang Allah telah tetapkan. Bila dah ada ilmu dan tahu apa yang wajib yang perlu dibuat, dilaksanakan, maka dengan ilmu tu maka negara lah yang ada bidang kuasa menerapkannya. Negara ni siapa? Manusia. Itulah daripada para pemimpin yang dibai'ah dan juga dengan jentera pemerintahan dia. Maka dia kena menerapkan syariat Islam. Bila diterapkan syariat Islam, maka akan selesai masalah yang macam-macam. Begitu juga akidah Islam tu terpelihara. Dan itulah bila dah diterapkan syariat, maka Islam tu dibawa ke seluruh pelosok dunia untuk didakwahkan. Baiklah, sebagai penutup pada malam ni, kita ingatkan bahawa Allah Ta'ala dia yang mensyariatkan agama ni. Maka Allah yang buat peraturan dan kita disuruh menegakkannya. Firman Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syura, surah Asy-Syura ni surah yang ke-42. Lihat, tengok ayat yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syara'a lakum minad din ma wassa bihi Nuha walladzi auhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud din wa la tatafarraqu fihi kabura 'alal musyrikin ma tad'uuhum ilaih Allahu yajtabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man yunib. Okey, Abang Ladin bacakan terjemahan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dia telah mensyariatkan bagi kamu tentang agama apa yang telah diwasiatkannya kepada Nuh dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa, iaitu tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Amat berat bagi orang-orang musyrik agama yang kamu suruh mereka padanya. Allah menarik kepada agama itu orang-orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada agamanya orang yang kembali kepadanya. Sadaqallahu azim. Sadaqallahu azim. Syara'a lakum minad din. Telah ia syariatkan bagi kamu daripada ad-din itu. Itu din, agama, Allah yang syariatkan. Allah yang buat peraturan. Bukannya Nabi Muhammad yang duk reka-reka. Tak. Allah yang menetapkan halal haramnya, baik buruknya, betul salahnya. Maka itu ikut peraturan Allah. Ma wassa bihi Nuha. Apa yang telah Allah wasiatkan, mana Allah ajarkan dengannya Nuh, akan Nabi Nuh. Nabi Nuh pun terima agama yang Allah syariatkan. Walladzi auhayna ilaik, dan yang telah kami wahyukan kepada engkau. Ingat, kepada Nabi Muhammad Allah juga yang
mensyariatkan agama Allah ni, itu agama Islam. Ya. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, dan apa yang telah kami wasiatkan, maknanya telah kami sampaikan, ajarkan kepada Nabi Ibrahim, wa Musa dan Nabi Musa, wa Isa dan Nabi Isa. Jadi nabi-nabi dan rasul yang sebelum juga menerima ya syariat agama Allah, ya, mengikut apa yang Allah kehendaki. Jadi apa ni, agama-agama yang Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, mereka sebenarnya menerima agama daripada Allah. Apa yang perlu dibuat dengan agama ni? An aqimuddin, dan dirikan oleh kamu akan ad-din itu Allah suruh dirikan, tegakkan. Wala tatafarraqu fi, dan jangan kamu bercerai-berai padanya. Maka agama Allah perlu ditegakkan, perlu dilaksanakan, perlu diterapkan, dan kita kena bersatu dalam usaha ni, jangan bercerai-berai. Kabura 'alal musyrikin ma tad'uhum ilaih, telah beratlah, telah besarlah, satu perkara yang sangat besar terhadap ataupun atas orang musyrikin apa yang kamu seru mereka kepadanya. Jadi Nabi SAW berdakwah kepada masyarakat kafir Quraisy di kota Mekah, di peringkat awal dakwahnya. Maka apa yang Nabi ajak ni kabura 'alal musyrikin, amat berat bagi orang musyrik. Maka orang musyrik susah nak terima agama Islam ni, susah nak terima kebenaran yang Nabi SAW bawa, susah nak terima Quran. Kita jangan ada perangai tingkah laku macam orang musyrik, ya. Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Allah dia pilih kepadanya siapa yang dia kehendaki. Itu Allah nak pilih, hak Allah. Itu kita tidak boleh mempersoalkan. Wa yahdi ilaihi man yunib, dan ia menunjuk kepadanya, Allah menunjuk manusia kepada agama Allah tadi. Man yunib, orang yang dia kembali, orang yang kembali kepada Allah Ta'ala. Maka kepada mereka yang kembali kepada Allah, maka Allah akan tunjuk. Itu sebab penting manusia berikhtiar, berusaha taqarrub ila Allah, mana dekatkan diri kepada Allah. Kemudian kita kena mentaati perintah Allah. Ini yang disuruh, ya. Jadi untuk itu kita mesti berusaha untuk mengambil petunjuk Allah Ta'ala. Wa yahdi ilaihi man yunib, Allah menunjuk kepadanya orang yang ia kembali kepada Allah Ta'ala. Itu orang yang taubat, orang yang berserah diri, orang yang tunduk patuh kepada agama dan syariat Allah. Maka di sini ingat, kita sebagai manusia, makhluk yang diuji, maka hendaklah buat pilihan yang betul. Jangan buat pilihan yang salah. Jemaah sekalian, pada malam ni sampai sini saja dulu yang kita dapat kongsikan. Jadi hadis dan juga ayat Al-Quran yang telah kita kongsikan ini boleh